Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI berharap belanjawan 2023 akan memberi perhatian khusus kepada golongan petani, penternak dan nelayan di negara ini. Timbalan Menterinya Datuk Seri Ahmad Hamzah berkata fokus berkenaan termasuk soal kebajikan serta insentif lain yang sesuai untuk sektor berkenaan. Kita berharap semoga kerajaan sentiasa memberikan perhatian kepada Kementerian MAFI dan Pertanian dan Industri Makanan yang kita anggap pada ketika ini memainkan peranan yang amat penting sekali dalam memastikan supaya bukan sahaja kita dapat bekalkan makanan, bahkan kita mahu makanan kita mencukupi dan berkualiti serta selamat untuk dinikmati oleh seluruh rakyat. MAFI sedang melakukan persiapan akhir dokumentasi permohonan berkaitan untuk diserahkan kepada Kementerian Kewangan dalam tempoh terdekat. Beliau ditemui selepas majlis projek khas perumahan nelayan dan penyerahan enjin sangkut kepada nelayan di Jasin. Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM membelanjakan RM965,000 bagi baik pulih serta membina 57 rumah nelayan di Melaka.